puzzle ni satu puzzle yang susah sikit. Aku pun first-first aku tak apa faham sangat. The far door is not the exit. It simply marks a rotation in perspective. Okay. Oh, rotation in perspective. Okay. So that means Walner dengan button-button yang ada ni semua ni sama, just that perspective je yang beza sikit. Okay. Okay. So kau kena hafal lah. Baca sign. If you can read this, press the blue switch. Oh. Mana blue switch ni? Okay, so kau boleh heal ke? Jadi kan ada tiang-tiang juga. Kau tengoklah satu dah warna kuning, satu warna merah. So biru mesti ada kat belakang mana satu. So, Oh wait. Kau nak mati kat tutorial. Aku tak sama dia. Kau mati kat tutorial. Kau boleh space orang kan? Okay, nice. Dari. Nice. Dapat 6 gold. So mesti biru dekat atas kan? Macam tu lah. Macam tu lah tutorial dia. So ni kira simple je lah. Okay, sebelah ni akan susah sikit. Crawl up close. So Sekarang dah boleh spare. Okay. Oh, ada senari saja. Okay, kau boleh spare. Okay, so kita baca sign tu. If you can displace the red switch. Wow, banyak gila. Boleh farm banyak gila kat sini. Yelah. So, satu kita boleh spare. Dia just menari tak buat apa-apa je pun. So okay tu. So, spare je. Dapat duit free. Tahu tak apa. Buat banyak lebih banyak. Dia kata apa tadi? Press the red switch, okay. So, red switch ni ya? Dah expose kot red switch. Okay, read the sign. It is press the green away. Merah. susah sikit dia tu. Boleh spare? Oh, dia kau nak spare dulu sekali. Okay. Wow. Okay, boleh spare dulu sekali. Okay. Tapi kau ada 6 je jawa. Tak apa, tunggu siapa. Kau yakin dengan diri sendiri? Okay, mana yellow switch? Mana green switch? Sekejap, ni biru. Okay, ni biru. Selepas biru adalah atas sebenarnya kan? Merah. Okay, first the green switch. Mana green switch? 50-50. Takkanlah kau tak dapat, tiga mana je kot. Okay, kau nak mati sekarang ni. So aku, battery fully charged. Kau nak mati sekarang ni. So mana satu kau nak tu. Oi. Tak apa, icon different. Icon different. So 50-50 yang mana-mana je lah. Oh, okay. Saya baik betul. Kau ni. Oh, dah sampai ke rumah Torio. Dah sampai gerak sendiri. Wait, what? Kau terlepas? Okay. Keyboard sangkut kot. So, apa ni? Ribbit. Just between you and me. I saw Toriel come off here just a little while ago. She was carrying some groceries. I didn't ask what they were for. We're all too intimidated to talk to her, Ribbit. Oh, semua takut dengan dia. Cantik siapa mana dia? Toy knife. Kita bukan nak bunuh orang pun, so
Perlu ke pakai toy knife tu? Jap. Berapa damage? 3 damage, made of plastic. Just in case lah. Just in case eh? Okay. So bandage apa benda tadi? Tak pasal ada bandage. She'll stash HP. Oh, okay. It already has been used several times. What the hell? For what? Use. That's for you to decide. Oh dear, that took longer than it should. What? Dia telefon siapa? Ke dia telefon kita? Are you hurt? Entah. There, I will heal you. Oh, thank you. I should not have left you alone for so long. It would be irresponsible to try to surprise you like this. Mungkin good mode. But I suppose I cannot hide it any longer. Come on. Small one. Come, small one. Come. So, apa ada pokok ni? Already leave the fall right off. Oh, okay. Just ikut good mode lah. Oh, save. Boleh heal. Yay! Home. Did you smell that? I just farted. It's butterscotch cinnamon pie. Oh. Dia gabungkan dua-dua. Sedap ke? Butterscotch cinnamon pie. What? Snail? Ha? Huh? Snail pie? Ha? Siput babi ke? Mana tahu sedap kan? Apa ni? These books are worn. They must be read. Must been read many times. Eh, jangan tumpah dulu lah. Kita ke kanan dulu. Pasal dia cakap masuk bilik. Oh, ni dia pegang lagi tangan dia. Comel. Comel dia. Make yourself at home. Something is burning. Make yourself at home. It's time for before but don't know his name apa ni. Masuk bilik dulu lah, tidur dulu. Sebalik dulu, masuk bilik. So, what happened bilik? An empty photo frame is really dusty. Okay. Box of kitchen is pretty. Wait. Macam balik. Oh wait. A box of kid shoes. Jap, kenapa lagu tukar? Mau lagu di situ? Kena kawan lagi ya. Tak cakap creepy tak juga. Tapi kira macam kalau orang tak perasan dia tak dengar. Yelah. So tidur. Tidur lah. Itulah pula. Dia macam look, base dia tu hilang kan. Oh dia lompat. Wait. Eh aku dulu pernah tau. Aku lompat atas katil-katil aku patah. So kids don't try that at home. Okay kita dapat pie. Nah, mau dengar dia punya gitar akustik tu. Dah lah, aku nak buat apa lagi. Okay, jap. Aku nak tengok-tengok balik sekeliling ada apa lah. Nah, apa ni? Historians, diaries, read the... Okay, macam? You read the passage. Why did the skeleton want a friend? Why did the skeleton want... Bonly, okay. Okay, Bondi. Don't quit your job. Don't become a comedian. Cheriel. Oh, sedap juga nama tu untuk Pokemon punya karakter kan. Charmander, Cheriel. Oh. Cactus tu the most sedere. Sedere. Stop drawer, okay. It's an encyclopedia of subterranean plants. You open to the middle. Alpha, a group of wetlands flowering plants with brown blah blah blah, not more, and the water as a water sausage. Definitely to suspect my mother never saw. Queen size then. Just a regular old bucket. Of snails. Okay. Side drawer, a flower seat, and some broken crayons. Nipping. Room under renovation. Hey! Oh, it's you! It's me! Oh, water sausage yang dibaca ni.
So anyway, the apa ni? Jap. All calendar from the beginning of 2001X. Okay. Oh. Alah, comel sangatlah lukisan dia. Geram lagu. Comel sangat. Aku suka gila dia punya style game ni. Sebab dia macam classic game tau. Dan dia ada jalan cerita. Yelah. Tak banyak game sekarang ni ada jalan cerita. So ada apa sini? The answer to something fill file down to make them safe. Oh, okay. Okay, sebelum kita cakap dengan Good Mom, aku rasa better kita sambungkan episode akan datang. Okay. Bye-bye.